Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya ingin menceritakan pengalaman saya pergi ke sebuah kawasan tapak kerajaan Melayu yang telah hilang dari sejarah dunia. Dan kerajaan ini dulu memang sangat hebat dan pada waktu itu sangat unggul, iaitu di Cambodia. Nama kerajaan itu Funan. Ada 3 sebenarnya kerajaan berturut-turut, ya. Dan ketika dia memerintah tu, kawasannya adalah waktu di puncak kejayaannya seperti tunjukkan dalam peta itulah, ya. Jadi dia meliputi Cambodia sekarang, Thailand, dan sebahagian pada Malaysia, sebahagian pada Burma, ya. Ini dikatakan Melayu sebab dia menggunakan bahasa Melayu, kan. Kalau tak nak guna perkataan Melayu pun tak apa, tapi boleh gunakan Austronesian, ya. Austronesian. Jadi itulah keadaannya. Dia menguasai kawasan yang tu dan dia sangat maju pada waktu itu, ya. Mathematically, engineering knowledge pun sangat maju, ya. Dan dia pada asalnya hidup pasal trading, ya, pasal trading, perniagaan dan import ekspor. Jadi yang pertama tu Funan, mula pada sebelum 4 tahun sebelum Masehi. Dan sampai 545, kemudian dia bertingkatan sama sendiri, jatuh dan digantikan oleh kerajaan Chenla juga Melayu, 545 sampai 788. Dan kemudian Angkor, ya, Angkor 802 hingga 1431, ya. Tengok, perhatikan nama-nama kerajaan, ya, nama-nama raja itu, ya. Nama raja itu mula sebelum Masehi, ya. Dia mula sebelum Masehi dan habis sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW, ya. Pertama Neang Neak, dan Kaudinia, Sri Maira, Chandana, Sri Indrawarman, Kauditnia, Jayawarman dan Rudrawarman, ya. Jadi tengok nama-nama itu nama Melayu zaman dulu lah, ya. Nama-nama Melayu zaman dulu, bukan nama-nama Khmer, nama-nama Melayu, kan. Dan dia memerintah daripada ibu negara namanya Vyadapura, kan, Vyadapura, kan? Itu pun nama Melayu juga, kan. Tanjung Pura, Singapura, kan. Pura-pura ni biasanya nama-nama bandar Melayu lah, ya. Dan rajanya pernah menghantar 2 orang Sami Buddha ke negeri Cina. Nama dia Madrasena dan Sanggapala, ke negeri Cina untuk mengajarkan Buddhism dan juga ilmu-ilmu lain lah, sebab mereka maksudnya very advance. Matematiknya dah advance, dah ada angka kosong, kan. Dia boleh mengira beribu-ribu lah, kan. Eropah mengenali angka kosong baru je selepas perang salib, kan. Dia dapat daripada orang Islam, ya. Jadi mereka ni pergi negeri Cina mengajarkan Buddhism, menterjemahkan kitab-kitab Buddhism kepada bahasa Cina dan juga ilmu-ilmu lain termasuklah matematik. Jadi sekarang kalau nak tahu ilmu-ilmu yang ada di Funan tu, kena pergi tengok kat negeri Cina, buku terjemahan, terjemah. Buku asal tak mana pergi dah. Mungkin ada kat Perancis, kan, kat Perancis, ya, mereka simpan sembunyikan. Saya pernah pergi ke ke pusakaan-pusakaan kat Eropah tu, memang mereka sembunyikan dalam basement, ya. Kecuali sedikit mereka keluarkan, mereka terjemahkan, kan. Dan tulisannya zaman dulu orang Melayu gunakan tulisan yang mirip dengan Aramaik, ya. Tulisan Aramaik dipanggil tulisan rencong, ya. Jadi Aramaik ini sebenarnya tulisan Arab pun berasal daripada Aramaik. Tulisan Yahudi, ya, ataupun Kristian Nabi Isa pun berasal pada Aramaik juga. Nah, jadi dalam kitab-kitab asal Buddhism dan juga Hindu juga menggunakan huruf-huruf yang menyerupai Aramaik, ya. Jadi itulah orang Melayu ni dia jadi macam macam tempat penyebaran Buddhism, ya. Dan pelabuhan utamanya adalah Kirtinegara ataupun Kartanegara. Orang Khmer sebut Okeo, dan orang Rom panggil Kutigura atau Katigara. Kalau orang Vietnam, Anggian, ya. Sekarang ni dia berada dalam wilayah selatan Vietnam. Tanda merah tu. Jadi itulah pelabuhan utama dan masa itu jadi hub, ya, menjadi hub perniagaan sutra dan juga rempah ratus, ya.
Jadi orang Arab dah sampai kat situ. Sebelum zaman Nabi Muhammad lagi orang Arab dah sampai berniaga kat situ. Begitu juga orang-orang Rom ya dah sampai kat situ untuk mendapatkan bekalan rempah dan sutera. Ya, orang Cina pergi jual sutera kat situ ya. Dan pula orang-orang Rom pun dah sampai untuk membekalkan bit kan ataupun mani-mani kaca yang berwarna-warni. Jadi itulah ya, dia asalnya memang trading ya. Pelabuhan Kirti negara ni amat penting kepada ekonomi Cambodia ya. Akhirnya runtuh pada tahun 545 kerana persengketaan sesama sendiri dan keluarga diraja melarikan diri ke Pulau Jawa. Pulau Jawa di sana dia mendirikan kerajaan Sailendra ya, Sailendra. Dalam batu-batu bersurat penubuhan Sailendra ni memang dalam bahasa Melayu kan. Of course kalau kita tanya orang-orang pakar sejarah di Jawa, dia kata ni orang tempatan tapi guna bahasa Melayu kan. Tapi itulah keadaannya, because sebagian besar ada sejarah mereka melarikan diri ke Pulau Jawa dan mendirikan kerajaan Sailendra di Pulau Jawa. 5 tahun selepas tu jatuh tu, kerajaan baru ditubuhkan pada tahun 550. Kerajaan baru, mungkin namanya Chenla ke apa tak tahulah, tapi itulah ada mungkin nama besar namanya Chenla. Di antara nama-nama raja tengok ya, Bawa Warman, Mahendra Warman, Bawa Warman II, Chandra Warman, Jaya Warman, Ratu Jaya Dewi, Sambu Warman, Pusrakasa, Sambu Warman II, Rajendra Warman, Mahipati Warman. Ini nama-nama Melayu zaman-zaman dulu ya. Di tanah Melayu pun itulah nama-nama orang Melayu zaman dulu ya. Kerajaan ini merentah daripada Sarespura, kemudian pindah ke Bawapura, kemudian Isanapura, kemudian ke Sambupura. Jadi ini mungkin pada masa itu kerajaan-kerajaan ini bersifat macam persekutuan, macam Malaysia lah, persekutuan beberapa kerajaan dan yang di Pertuan Agungnya ataupun Maharajanya bergilir-gilir ya. Tapi akhirnya runtuh pada tahun 788 akibat diserang oleh kerajaan Sailendra. Ingat kan? Yang pertama tadi, Funan tadi, mereka keluarga diraja melarikan diri ke Jawa menunjukkan Sailendra. Kemudian 200 tahun lebih kemudian mereka datang menyerang bertubi-tubi, akhirnya dapat menawan kerajaan Funan di Cambodia. Jadi waktu itu kerajaan Funan di Cambodia itu di bawah jajahan takluk Sailendra lah. Dan dia telah menghantar seorang putera raja untuk merintah di sana dan diberi gelaran Jayawarman II, Jayawarman II. Tapi Jayawarman ni lama-lama dia pun tak tahan juga, dia nak merdeka. Dia pun memerdekakan diri dia tak mau letak di bawah Sailendra pada tahun 802. Jadi selama 14 tahun tu dia merintah sebagai wakil kepada Sailendra, kemudian dia mesti jadi raja sendirilah dan dia merintah sampai tahun 835 Dan kerajaan ini dikenali sebagai Angkor, kerajaan Angkor ataupun Khmer ya. Jadi itulah dia pun guna juga Melayu jugalah, bahasa Melayu juga kan. Tempat ni memang sangat hebat ni, Angkor ni sangat hebat. Dia merintah daripada satu bandar ni, bandarnya memang orang kenal sekarang Angkor lah, Angkor Wat lah. So Angkor Wat mereka buat lah ya. Jadi kalau pergi ke sana bawa kamera lah, kalau handphone tak cukup, pasal besar sangat bandarnya, kompleks-kompleksnya sangat besar. Saya pun bawa kamera sangat 1000 lebih gambar saya ambil ya. Dia tengok, perhatikan nama-nama raja merintah ya. Jayawarman II, tengok Jayawarman II, Suryawarman II, Yuso Warman, Udaya Ditya Warman, Darendra Warman, Jaya Warman, semua nama-nama Melayu ya, bukan nama-nama Khmer sekarang ya. Jadi Angkor Wat dibina oleh Suryawarman II dan siap ketika Jayawarman ke-7 memerintah ya, pada akhir kurun ke-12 di Yusodapura. Nama bandar tu Yusodapura. Sekarang Siem Reap. Kalau nak pergi sana ada direct flight dari KLIA ya, naik Air Asia. Asalnya dibina sebagai kuil Hindu tapi kemudian berubah jadi Buddhism. Jadi sekarang mereka ni tukar-tukar, mula Buddhis, kemudian Hindu, kemudian Buddhis balik kan. Tapi yang itulah dia lain sikit, orang Melayu punya Hindu tak sama dengan kat India sebab patung-patung yang besar-besar tak ada. Yang ada pun dibawa kemudian ya. Begitu juga patung Buddha memang tak ada. Yang ada tu dibuat kemudian ya. Dia lain sikit orang Melayu punya ni kan.
Begitu juga kalau bila dia Buddhism, apa ni, kalau dia Hindu pun dia kasta dia pun tak sama macam yang ada dekat India, dan tak nampak sangat beza kasta tu. Ya. Jadi kat Angkor Wat tu ada dindingnya kan, ada apa namanya ni, lukisan yang banyak panjang. Kalau kita nak keliling tu, saya ingat 2 hari lah baru boleh. Saya pun spend 1 hari, 1/4 dia saya dapat tengok kan. Angkor Wat saja, ada banyak lagi wat, ada banyak lagi candi, bukan satu kan, besar-besar. Dan candi ni bukan saja digunakan untuk sembahyang, tapi juga untuk apa namanya ni, untuk upacara, menerima tetamu, office pejabat raja, bahkan setengah tu jadi biara, setengah jadi hospital, ya, macam tu. Jadi dia fungsi dia bukan untuk sembahyang sahaja. Jadi akhirnya pada akhir kurun ke-18, kerajaan ini mengalami kemerosotan ekonomi kerana persaingan yang kuat daripada Ayutthaya Siam, kat Siam, Thailand, dan juga Mojopahit di Indonesia. Juga dia masalah kewangan, dia tidak selenggarakan longkang dan pari-pari dengan baik, menyebabkan wabak malaria. Kan, wabak malaria yang menyebabkan ramai orang mati lah. Dan pada waktu itulah Ayutthaya atau kerajaan Siam menyerang. Kan, serang-serang mereka tak ada perlawanan, memang kalah habislah. Kan, mereka dah tak kuat nak melawan. Dan ini menyebabkan kerosakan, menyebabkan masalah malaria menjadi teruk. Kerajaan Siam pun berundur balik. Kemudian dia masuk balik lah. Dia masuk balik dan dia telah menjajah Khmer beberapa ratus tahun, sampailah Perancis masuk. Perancis pula menjajah lah sampai merdeka. Kan. Jadi runtuhnya pada tahun 1431, ya, disebabkan oleh malaria, wabak dan juga serangan. Jadi kalau Allah nak hancurkan sebuah kerajaan besar tu, hantar nyamuk aja. Kan, tak payahlah hantar apa kan, walaupun kerajaan tu hebat, besar, terkenal, ilmunya memang luar biasa, paling handal, ya, hantar nyamuk aja dia boleh kolaps, ya, kerajaan. Jadi itulah, kerajaan-kerajaan sekarang ni pun kena tengok jugalah, kan, walaupun kapal selam, kapal induk yang besar pun boleh kolaps, boleh apa namanya ni, tak boleh berfungsi sebab virus yang halus, kan. Jadi ketika puncak kejayaannya Yosadapura ni, iaitu pun Siem Reap tu, kalau tengok gambar satelit dia, ya, luasnya lebih kurang 1000 km persegi. Nak tahu besar mana bandar tu, Kuala Lumpur luasnya 254 km persegi. Mana 4 kali ganda Kuala Lumpur luas Yosadapura. Kan? Dan pada waktu tu kalau ikut expert, pakar-pakar sejarah, adalah bandar yang paling besar di dunia, kan, pada zaman itu. Jadi fikir macam mana mereka telah membuat sistem perbandaran, bekalan air, urusan sewer pipe, makanan, semua, ya. Bandar yang begitu besar, ya. bukan sebesar Kuala Lumpur, ya. Satu, kena ingat bangunan tinggi pun tak banyak, tak ada kan waktu tu kan, semua bangunan yang low density. Jadi maknanya besar kan bandar tu, ya. Bandar tu besar, macam kalau agaknya Kuala Lumpur campur Petaling Jaya, campur Shah Alam, campur Bangi, campur Serdang lah, ya. Campur Kajang, gitulah besarnya bandarnya pada waktu itu. Dan mereka boleh urus dan managekan dengan baik. Dia dah ada management skill dan juga sistem pembekalan apa semua dah advance pada waktu itu, ya. Tapi akhirnya itulah, bandar tu hancur dan tak ada kesannya pun. Itu yang kita kesian, kita rasa kesal sikit. Tak ada langsung kesan dia. Bahkan buku-buku yang advance tu, yang asal pun tak ada. Yang ada terjemah ke dalam bahasa Cina. Kan bahkan bahasa dia, kalau macam Campa dia hebat juga. Tapi sekarang ni dah hancur, tapi masih ada lagi kesan-kesan. Orangnya masih ada, bahasanya masih ada lagi. Dia macam Fir'aun lah, ya. Fir'aun pun habis, ya. Bahasanya tak ada, orangnya pun tak ada. Begitu juga Nimrod, kan. Nimrod, ya, masa zaman Nabi Ibrahim, begitu besar, begitu advance, tetapi dia hancur dan habis langsung dalam sejarah, tidak ada lagi. Jadi itulah, kita doa pada Allah supaya kita sentiasa dipelihara oleh Allah dan daripada kehancuran seperti itu. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.